Pandangan ibu bapa, guru dan pentadbir sekolah mengenai sesi persekolahan akan dipertimbang sebelum pelan komprehensif pembukaan sekolah dimuktamadkan bagi negeri fasa 3 Pelan Pemulihan Negara PPN. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razzi Jidil maklumkan saranan dan cadangan yang diberi akan diteliti dan diperhalusi sebelum sebarang keputusan dilaksanakan. Melalui catatan Facebooknya, Datuk Dr. Razzi berkata kementerian sentiasa komited untuk melakukan yang terbaik demi pendidikan generasi masa depan negara. Beliau turut menyertai sesi libat terus melibatkan Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG, guru, guru besar dan pengetua sekolah dari Negeri Sembilan berhubung perkara itu. Ahad lepas, Datuk Dr. Razzi mengadakan siri pertama perbincangan bersemuka dengan wakil PIBG Sekolah Menengah dan Rendah, guru besar serta pengetua di Labuan mengenai pembukaan sesi persekolahan pada 3 Oktober nanti.